Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Zarina binti Kasim daripada Universiti Pertahanan Nasional UPNM. Saya mewakili sahabat-sahabat saya iaitu Dr. Syahida dan Dr. Norakma daripada UiTM. Okay, di sini saya akan membentangkan sedikit mengenai ejen perbankan bagi kajian kes di Bank Simpanan Nasional iaitu BSN. Seperti yang kita sedia maklum, BSN merupakan salah satu daripada bank pembangunan di Malaysia selain daripada Bank Rakyat, Exim Bank, SME Bank dan Agro Bank, yang mana kesemua bank pembangunan ini terdapat mandat khusus daripada Kerajaan Malaysia bagi tujuan pembangunan negara dari sudut keuangan ataupun perbankan. Bagaimanapun, Bank Negara juga memberikan mandat dari segi financial inclusion atau dalam erti kata lain keuangan inklusif kepada kesemua bank pembangunan di negara ini, yang mana setiap tahun bank-bank pembangunan ini perlu menyediakan laporan kajian mengenai keberkesanan program-program yang mereka jalankan di bawah platform keuangan inklusif. Okey, justeru itu pada tahun 2019, BSN telah membuat kajian mengenai keberkesanan perkhidmatan ejen perbankan BSN atau dikenali sebagai EBBSN dalam kalangan ahlinya yang terdiri daripada peniaga kecil dan sederhana, stesen minyak Petronas dan juga pejabat pos. Oleh sebab ahli EBBSN kebanyakannya terdiri daripada peniaga kecil dan sederhana, malah kebanyakannya berada di kawasan pedalaman seperti Sabah dan Sarawak, pihak BSN menjangkakan kesemua perniagaan ini selain daripada stesen minyak Petronas mempunyai waktu perniagaan yang singkat. Contohnya kedai-kedai runcit, rata-rata peniaga akan membuka kedai runcit pada awal pagi hingga lewat petang dan pejabat pos membuka perlimi sekitar jam 9 pagi hingga 5 petang. Selain itu, mereka juga kurang servis, khususnya peniaga kecil yang peniaga runcit yang hanya menjual barang-barang keperluan rumah. Mereka juga kurang pelanggan dan juga ruang perniagaan yang kecil. Justeru itu, melalui penawaran perkhidmatan sebagai ahli EBBSN, kesemua jenis perniagaan iaitu kedai runcit, stesen minyak dan pejabat pos seharusnya menerima limpahan manfaat daripada pelbagai aspek. Antaranya, waktu perniagaan mereka akan jadi lebih panjang, berlaku penambahan servis seperti pelanggan dapat membuat bayaran utiliti dan sebagainya. Iaitu mereka juga dapat meningkatkan jumlah pelanggan, seterusnya dapat membuka cawangan lain ataupun sekurang-kurangnya mereka ini dapat menambah baik premi sedia ada. Okey, melalui penawaran perkhidmatan sebagai EBBSN juga seharusnya pelanggan juga akan menerima manfaat untuk mendapatkan perkhidmatan pembankan tanpa perlu kecawangan bank. Malah para peniaga dapat meningkatkan jumlah keuntungan perniagaan. Selain itu, mereka dapat meningkatkan produktiviti perniagaan mereka. Seterusnya, dari segi metodologi kajian, objektif utama dalam kajian ini adalah untuk mengkaji keberkesanan penawaran perkhidmatan EBBSN sebagai salah satu dimensi dalam keuangan inklusif. Okey, objektif lain dalam kajian ini adalah bagi mengenal pasti keberkesanan penawaran perkhidmatan EBBSN terhadap perkembangan perniagaan ahli EBBSN. Selain itu, untuk mengenal pasti keberkesanan penawaran EBBSN dari segi peningkatan pengetahuan digital dalam kalangan ahlinya, selain menganalisis secara lebih mendalam tentang pandangan ahli EBBSN terhadap faktor-faktor lain yang boleh memberi kesan terhadap prestasi perniagaan mereka. Okey, dalam kajian ini terdapat dua hipotesis, iaitu penawaran EBBSN seharusnya memberi kesan ke atas prestasi perniagaan ahli EBBSN dan juga penawaran EBBSN seharusnya dapat memberi kesan ke atas peningkatan pengetahuan digital dalam kalangan ahlinya. Okey, dari aspek questionnaire design, terdapat 9 soalan berstruktur dengan setiap jawapan hanya menghendaki responden untuk menjawab yes or no atau ya atau tak dalam erti kata lain. Responden bersetuju atau tak terhadap pernyataan yang dinyatakan dalam soal selidik. Okay, sebanyak 450 soal selidik diedarkan ke seluruh EBBSN di Malaysia, terutamanya di Sabah dan Sarawak. Untuk pengetahuan semua, terdapat kira-kira 4,000 ahli BSN, ahli EBBSN yang berdaftar di seluruh Malaysia. Bagaimanapun, saya difahamkan pada masa ini
angka ini telah pun berkurangan semenjak pandemik COVID-19, iaitu kata surat saya lebih kurang 3,700 saja ahli yang masih ada. Seterusnya, daripada 450 soal selidik yang diedarkan ini, terdapat 8 soal selidik yang tidak dapat digunakan kerana tidak lengkap. Ya. Okay, kaedah persimpulan secara rawak digunakan di setiap negeri dan Microsoft Excel digunakan bagi menganalisis hasil dapatan. Kajian ini telah dijalankan pada akhir bulan Julai hingga Ogos tahun 2019. Okay. Slide seterusnya, jadual ini menunjukkan demografi data yang mana ianya hanya ianya terdiri daripada ahli EBBSN di kawasan bandar dan luar bandar. Kita pecahkan kepada dua. Jadinya terdapat 6 kumpulan umur dan satu kumpulan umur ini merupakan dia tidak dikelaskan kerana mewakili ahli EBBSN di pejabat pos. Jadi jumlah keseluruhan responden soal sidik yang boleh digunakan adalah sebanyak 392 responden. Okey, berikut merupakan hasil kajian secara keseluruhan daripada 9 soalan dalam soal selidik. Namun dalam kertas kajian saya ini hanya melibatkan 3 sahaja dapatan daripada hasil kajian mengikut objektif yang digariskan dalam artikel yang kami tulis. Okey, dapatan kajian bagi objektif pertama, kami dapati sebanyak 97% daripada ahli EBBSN bersetuju bahawa penawaran perkhidmatan EBBSN telah meningkatkan prestasi perniagaan mereka. Okey, bagi menjawab persoalan ataupun objektif kajian yang kedua, okey, sebanyak 93% daripada ahli EBBSN bersetuju bahawa penawaran perkhidmatan EBBSN ini telah meningkatkan pengetahuan digitalisasi mereka. Manakala bagi hasil dapatan kajian objektif ketiga, mendapati rata-rata ahli EBBSN menyatakan bahawa tempoh masa perniagaan mempengaruhi penggunaan perkhidmatan EBBSN. Selain itu, antara dapatan lain dalam kajian ini adalah ahli EBBSN bersetuju bahawa berlakunya peningkatan jumlah pelanggan yang masuk ke premis perniagaan mereka sejak mereka menawarkan perkhidmatan sebagai EBBSN. Okay, seterusnya, ini antara dapatan lain. Okay. Sebagai penutup, pihak kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Perbankan Digital BSN yang terletak di Ibu Pejabat BSN Jalan Ampang serta penghargaan kepada mereka yang terlibat dalam kajian ini, iaitu Encik Khairul, Encik Rosli, Mr. Shanmugam dan juga Encik Zamri. Sekian, terima kasih.